bila kita dengar perkataan sekolah, saya pasti ia tidak asing lagi bagi kita semua lah. Right? Dan rata-rata di antara kita sangat merindui zaman sekolah. Lagi-lagi ketika hari sukan. Right? Saya juga percaya ramai yang pernah mengalami ataupun experience injury semasa hari sukan sekolah ni. Jadi hari ini saya ingin kongsikan cara nak merawat kecederaan yang berlaku. Antara kecederaan yang sering berlaku semasa hari sukan adalah terseliuh, kekejangan otot dan juga pingsan ataupun hitam. Baiklah, untuk kecederaan terseliuh kita boleh gunakan teknik RICE untuk merawat. Okay. RICE ni apa dia? Okay. R untuk rest, I pula adalah ice, C compress dan E adalah elevate. Okay. Rest, kita perlu berehat jika mengalami terseliuh. Berapa lama nak rehat ni? Okay. Sekurang-kurangnya 48 jam ataupun 2 hari. Okay. Kemudian perlu meletakkan ice di kawasan yang terseliuh tersebut. Okay. C pula compress. Nak compress kita perlu balut. Nak balut menggunakan apa? Kita boleh gunakan elastic roller bandage. Okay. Dan E elevate. Okay. Selepas dibalutkan yang tempat yang terseliuh tersebut, kita perlu tinggikan kaki ataupun tempat yang terseliuh tu setinggi 8 hingga 12 inci supaya darah mengalir kepada organ yang lebih penting di dalam badan kita. Untuk kekejangan otot ataupun biasa kita dengar orang cakap cramp, cara nak merawat cramp atau kekejangan otot ni adalah dengan cara menolak tapak kaki mangsa ke posisi asal ataupun bahasa saintifiknya kita dengar sebagai anatomical position. Baik, untuk pingsan ataupun hitam mula, okay, mungkin disebabkan oleh mangsa tidak mengambil sarapan pagi dan terus melakukan aktiviti sukan tersebut. Jadi untuk mangsa yang hitam atau pingsan ni, dia akan ada dua situasi ataupun dua kemungkinan, sama ada dia masih pingsan, tidak sedarkan diri ataupun dia telah sedarkan diri. Bagi mangsa yang tidak sedarkan diri, apa yang boleh anda lakukan? Boleh letakkan mangsa dalam posisi pemulihan ataupun tinggikan kaki mangsa 8 hingga 12 inci. Right. Bagi mangsa yang sedar pula, apa yang kita boleh lakukan? Boleh kita berikan benda-benda manis, okay, ataupun air yang manis bagi mangsa minum, okay, supaya mangsa mendapat tenaga semula untuk kembali cergas. Terima kasih kerana sudi mendengar perkongsian ini. Okay, diharapkan ilmu ini sedikit sebanyak memberi manfaat kepada anda semua dan sejajar dengan misi Cert Academy untuk melahirkan One Home One First Aider. Okay. Jika anda berminat ingin mengetahui lebih lanjut tentang info-info pertolongan cemas, boleh layari laman web yang tertera. Okay. Jadi itu sahaja #OneHomeOneFirstAider.